Dua. Hidayah. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Bohlah niat kita, kita baca Quran ni usaha hidayah Allah. Dan kita jual kita baca nak usaha hidayah Allah. Kerana gapo? Kerana kita buatlah gapo-gapo. Ustaz Sufian, kalau Tuhan tak beri hidayah tak jaya. Pandalah mana. Tak jaya. Sebab tu kita duk semaya 17 rakaat. Gapo doa le surah Fatihah Ustaz Sufian? So doa ya. Dan lepas kita puji Allah SWT, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, itu puji Allah. Puji Allah kerana gapo doa nak berat. Nak puji Allah banyak. Yang dua, kita tawassul dengan iman kita, dengan akidah kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak sabar lagi doa ni, kerana doa ni berat. Benda yang kita nak tu besar. Kena puji, kena tawassul. Lepas tu baru, ihdinas siratal mustaqim. Mudah hidayah. Kerana hidayah penting. Tak ada hidayah, tak jaya. Innaka la tahdi man ahbab. Allah SWT khitab Rabbi SAW. Mutalih bui hidayah ke orang. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah SWT ada kuasa bui hidayah ke orang. Kita nak kuasa Allah bui hidayah tu, kita baca Quran bui niat ada tu. Saya yakin kalau kita ada tu dah, kajik.